Ketika ini saya berada di kampung Tarawas, Tinutuan, singgah membeli-beli jual-jualan orang kampung di sini. Nah, ini lada 3 ringgit. Nah, halia 3 ringgit. Tawadak 4 ringgit. Kemudian kalau mau beli masukkan duit di sini. Kalau tidak kasih masuk betul tadi. Kemudian nah, sepanjang nih ada jual-jualan di orang lah. Jadi bagus juga bisnis begini, kecil-kecilan. Tapi boleh mendatangkan duit. Yang penting itu orang jujur dan tidak mencuri lah. Sebab ada juga saya rasa orang yang tidak jujur diambil tapi tidak bayar. Jadi jangan tidak jujur lah, nanti kasihan ini penjual-penjual sayur di kampung ini. Jadi saya meneruskan lagi perjalanan, lagi jauh, selepas ini. Oke, sih itu.